kathirut tafakkura wal buka. Kena banyak masa berfikir dan teriak. Menangis. Fikir tentang dosa kita. Allah, siapa tak ada dosa hidup di dunia ni, cuba habak mai. Berselera orang dengan dosa ni, maklum. Saya pun banyak dosa, maklum banyak dosa, paklum pun banyak dosa. Yang pertama dosa dengan Allah. Hak ni tak teruk sangat, maklum ni. Sebab satu hala ya, nak minta dengan Allah. Hak masalah dengan orang ni, nak kena minta dengan dia. Nak kena minta dengan dia. Dia tu orang. Kena minta dengan dia. Maklum dosa banyak, maklum eh, dengan paklum. Contohlah, contoh. Contoh. Tapi tengok muka bentau ni, semua isteri-isteri solehah belakang ni. Amin. Ya Rabbal. Ta'at belakang. Tengok muka bentau cahaya tu. Cahaya muka-muka maklum ni, pasal duduk bawah lampu. Cahaya lampu. Saya tengok betul-betul ni, isteri solehah kan. Solehah tak maklum? Ta'at kat suami tak? Alhamdulillah. Kalau suami nak menikah lain, bagi ke tak? Awak diam. Cakap, cakap. Tak, bagi. Bagi. Alhamdulillah. Siapa? Saya lipat tak ada lelaki. Kan? Saya, bini saya. Orang bila tanya. Kalau Ustaz Usam nikah lain, boleh tak? Dia sengak. Adakah ustazah tak bersetuju suami-suami yang berpoligami? Dia kata, tak. Itu sunnah. Silakan. Hebat. Asalkan dengan suami saya. Dia kata, ha, jahanam. Maklum tak? Maklum. Kadang-kadang ada waktu maklum terlepas pandang. Saya tahu. Beletiak terlajak. Ha. Bini beletiak ni, Pak Long. Tu bini. Kalau tak kena beletiak, tu bukan bini. Kalau Pak Long tak mau bini beletiak, cari bini bisu. Tu pun dia beletiak. Bunyi juga. Bini siapa tak nak beletiak dengan lelaki dia? Cucu habak main kat saya. Bini siapa tak nak beletiak dengan lelaki dia? Ha, kata bini mesti beletiak. Eh. Hang bangsa apa pun kata bini, dia beletiak. Tuan-tuan tengok orang Cina, dia beletiak dengan lelaki dia. Tontang, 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 tontang. Alah. Dia beletiak. Tontang, tontang, dia beletiak dengan kita. Tahu. Saya tu mula-mula menikah. Allah, bini saya. Dia beletiak, dia tak tahan. Dia tak tahan. Dia beletiak, dia tak tahan. Saya start motor pergi rumah ayah saya. Rumah saya dengan ayah saya selang 2-3 buah rumah saya. Dia pergi rumah. Tengok, buka-buka pintu masa tu ayah saya mufti lagi. Dia duduk makan nasi kat dapur saya pun pergi duduk ni. Dia kata, hang ni buat boleh lah. Dia apa? Tak apa. Tak ada apa-apa. Muka acung. Dia apa? Ada ada amalan-amalan apa-apa. Dia apa? Allah nu. Orang puan. Dia beli tiak ni tak tahu nak abang. Tu main nyoba apa-apa. Kut-kut ada apa-apa amalan. Dia kata amalan apa. Aku pun berlepas kena. Dia kata main duduk tak ni. Dia pun berlepas kena ngemak. Aku pun berlepas kena ngemak. Ha? Aku main duduk tak ni. Dia minta amalan apa. Dia ambil nasi lemak dia dah makan lah. Dia kira amalan, amalan. Sambil duduk makan tu dia nasihat saya. Dia kata biar pilah orang perempuan nak beletiak. Sebab apa mereka beletiak? Sebab mereka letih. Dia kata kat saya. Sebab apa mereka beletiak? Sebab mereka letih. Kita pun buat lomong kita beletiak tu sebab kita letih. Letih. Kita jarang duduk di rumah. Kita ni jarang duduk di rumah. Ada pun sat-sat lagu tu yang kita ni. Dia nak maklum. Maklum dengan paklum siapa banyak duduk di rumah? Maklum. Dulu anak-anak kecil yang pesoh anak banyak maklum dengan paklum? Maklum. Kelain bagi-bagi pergi sekolah. Dia tak? Kelain. Dia boleh tiak tuan-tuan. Daripada pagi pagi dia boleh tiak. Dia letih. Kawan letih. Kerak manggil anak langkit. Sekolah. Mungkit. Pak duduk minyak subuh. Pak Inna ketak-ketak lah apa. Dia kata, Allah aku tak tahu lah. Tak larat nak gerak apa. Mungkit. Oh, bunyi. Wait, wait. Bunyi ingat.
Dia pergi masak lah. Kau masak. Kita tak ada apa. Elok anak pergi sekolah, kita pergi kerja. Dia ingat berhenti duduk di rumah. Tak ada. Kutip pula kain baju. Betul tak mana? Kutip kain baju. Basuh. Ke 10, basuh kain. 11:45, sidai kain. Ya tak? 3:40, kutip kain. Ha. Lepas maghrib, lipat kain. Lepas asyar, susun kain. Tengah malam, buka kain. Habis hari. Yang mana faham-faham, tak faham sudah. Eh? Payah cerita. Dengan diulas lebih-lebih itu. Ha. Kena kita ni pula. Saya nak tanya Amat Long. Orang lelaki ni kalau dia buka kain dekat, dia nak pergi mandi. Kain dekat tu dia pergi buah laraga kan, dia biar selungguk macam tiap kebar atas lantai. Itu yang Amat Long nak mengangat. Telinga selungguk macam tiap kebar. Amat Long lah lipat main susun. Ajak pula cara nak ambil kain dekat. Tangan tu jenis lolak. Bini saya mula nikah. Dia kata ni man nak ajak cara nak ambil kain. Dia kata muihang buat dia gugur takti. Tak. Tangan tu cuma kak. Tak pernah ambil air elok mesti runtuh pun. Ni dia kata buka pintu cek nak kain mana. Ha, pilih jolok. Angkat, ambil, tak, tarik. Ajak aku tu. Petang tak sat kerana kain dekat ni berkeli. Buka, jolok, tengok, jolok. Angkat, ambil, tak balik. Tak, tak, tersangkut jam. Tarik, tarik dia runtuh. Celah runtuh tu dia sampai. Aku duk kata dah tangan lolak. Dia kata. Tara nak keluar tak perang, perang kena juga. Dapat lagu mana tu lah orang perempuan tuan-tuan ni. Ha, tu lah orang perempuan. Cuba kalau hidup kita bini kita tak boleh tiap. Sunyi rumah. Ayah saya kata, yang kedua, hang kalau nak tahu bini hang ni normal ke tak, dia boleh tiap ke tak. Kalau dia boleh tiap, tu makna dia normal. Ha. Lah ni bini hang boleh tiap ke hang tak kan? Ha, normal. Mak hang boleh tiap aku, dua-dua normal. Tu orang perempuan. Dia kata biar. Yang ketiga, lepas boleh tiap tu sebab lepas stres. Lepas tu lepas, lepas boleh tiap, hang cuba tengok, habis tentu orang perempuan. Dia boleh tiap, dia tiap-tiap habis. Hang ambil air bagi kat dia. Dia minum. Habis boleh tiap lah. Minum. Dia bonggok, gok, gok, gok. Allahu Akbar, Subhanallah. Segelas lagi abang ni minta. Dia habis. Cuma maklum, agak-agak lah dalam boleh tiap. Kalau boleh tiap kat anak, habis tekat anak tu sudah jangan duk rawit mereka kami. Kadang-kadang kita ni mangsa keadaan. Dia duduk beletiak kat anak. Lepas maghrib anak tak mandi lagi nak pergi kelas Quran. Ni orang duduk bang baru nak balik. Ya Allah. Balik sama dengan syaitan. Hantau dah waktu ni duduk kat luar. Syaitan banyak tu. Pong, pong, pong. Celah tu pok pun sampai. Pok, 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 pok. Tongkat, tongkat motor buka pintu. Assalamualaikum. Sama naik anak ngepok lah. Yang kami ni pasal epok. Hantu dah abang. Tapi bi'abi lah Mak Long. Bi'abi lah. Saya nak pesan kat Mak Long. Macam mana saya pesan kat bini saya. Lagu mana ayah saya suruh saya pesan kat bini saya. Mak Long. Sebelum nak tidur malam. Minta maaf kat Mak Long. Boleh tak Mak Long? Abang. Minta maaf lah abang lah. Lebih kurang. Ha. Abang redha tak saya jadi suami abang ni? Isteri abang? Redha. Ha. Salam. Pak Long pula jangan belagak. Abang pun minta maaf lah. No. Kalau ada silap-silap apa. Itulah. Abang bukan nak kata lah. Abang pun banyak salah. Kita orang lelaki ni banyak salah, Pak Long. Banyak. Bini kita tu duduk kena muhung aku tu. Aduh. Baru ni Mak Long dan Pak Long main nak cerai jumpa saya. Pak Long tu kantoi. Dia duduk ngorat ada satu janda. Janda tu nama Miza. Miza. Dalam handphone Pak Long tu dia tulis Mazlan Pomen. Cukup cekap Pak Long ni. Dia tulis Mazlan Pomen. Handphone dia tak kat luar, dia pergi mandi. Mazlan duk telefon. Walau bini dia tengok Mazlan Pomen tinggal.
Tu lagi dia telefon pula. Kata janda tu pun. Tak bini dia tengok-tengok. Apa dia ni mati lampu man ni mana pula. Kali ketiga bini dia pun berbang. Abang ni telefon duk bunyi kerak ni. Laki dia kata sambar telefon. Mati lampu man. Sengap. Hak dalam layak tu diam. Jangan angkat. Jangan angkat. Dia kata lagu tu. Bini dia syok pelik angkat-angkat perempuan. Mabai main nak cerai. Main nak cerai duduk-duduk depan saya. Dia kata ni yang nak cerai ni kena pergi jumpa pegawai agama. Yang main jumpa saya ni bersepa. Maklum tu macam ni. Oyan. Tak kira lah siapa pun nyanyi boleh cerai lah. Laki dia duduk depan. Duduk depan saya dia. Lebih duduk tengok lah dia. Dia kata yang maklum cengih ingat nak bercerai ni betul apa? Fresh. Maklum curang. Dia kata lelaki dia curang. Lelaki dia duduk lebat atas kepala duduk tunduk. Saya tanya Pak Long curang lah. Baru dia angkat kepala. Setiap insan melakukan kesilapan. Tunduk. Cara jawab tak padang dengan duk ian tu. Saya pun duduk tengok. Eh, muka ni macam saya kenal. Saya kata, Pak Long, muka Pak Long ni macam saya kenal lah Pak Long. Bini dia kata, tak kenal. Pak Ustaz duk mengajak dia, duk depan sekali. Ya. Dia kata, duk depan kali ni kali percaya agak Pak Long. Eh, hanya dia duk depan sekali boleh curang. Kan? Minta maaf dekat bini kita. Jangan. Kita nak balik dalam keadaan kita tak mau bawa benda-benda lagu ni. Pak Long, eh, terutamanya dengan manusia. Kena settle dengan dia dulu. Ni dia yang keempat Nabi pesan. Yang kelima Nabi pesan. Wala takhtalif.